Macam mana kita nak tukar, tadi kita dah tukar leather untuk kaki. So macam mana saya nak tukar leather untuk seat dan juga bahagian lapik belakang. Okay. So cara dia mudah je. Cabut, seat dengan course ni ada dua, tadi cabut. And then kita just cabut je dia punya, sekejap eh. Biasa kita cabut ni. Ini kita tukar. Kita buka, kita kena masukkan sedikit macam benda yang boleh tarik zip. Okay. So, sedikit sikit. Ini yang belah sini pula. Cabut. Ini kita dah boleh masuk kain yang baru lah. Betul sikit macam dia. Dan kita boleh, kita boleh letak dia. Okay. So untuk bahagian ni pula, so kita dah sini. Sekarang ni kita dah buka sahaja. Buka, lepas kita sambut. Dan kita ganti yang baru, kita zip sahaja. Asal. And then zip sahaja. Okay, siap. So, kita akan bawa sedikit. Okay, so itu saja.